织物。当污秽之物扔到你身上时，你可以选择变成一个脏兮。Memenuhi keperluan industri dengan pembelajaran dan pengajaran yang fleksibel serta berkuat. Salam Malaysia Madani, I'm Aida Tahir with the top news at 9 PM. Here are the headlines. 159,000 lepasan SPM ditawar ke IPTA. Pertama, pembinaan semula bangunan daif di sekolah menerusi pertama 9 malam. Hey bro, why are you training so hard lah? Oleh S&P Global Ratings dan Fitch Ratings menjadi bukti kepada pengurus. To enhance ease of doing business and competitiveness, as well as the continuing. 部员则被安排到公共技职培训学院就读。高教部发布，今年该部通过大学中心单位线上申请平台，共接获来自。Info Zone with Perotowa. Additional 2-year free service. 부모님들 இன்னும் பதிந்து கொள்ளாத சரக்கு வாகன உரிமையாளர் ஏறக்குறை negara yang meningkat pada kadar lebih tinggi berbanding negara berpendapatan setara. Dan 4.5% pada 2025, lebih tinggi daripada 100 tahun lalu. MOF berkata kerajaan kekal komited untuk memastikan saya. Okay. அவர் குறிப்பிட்டார். டீசல் ஃபிட் காட்டை பெற 175 Ya, sebagai pengekspor gas asli cecair LNG kelima terbesar tahun. Not be eligible for the refunds for the purchase made from June 10th when the I met Mok Zainuddin Shah Zai Ba. Thank you.